Okay, tadi dia sampai pun ada terlambat sikit. Jadi lepas dah sampai tu, dia tengok fans datang semua, dia pun rasa macam apa tu? Macam datang juga kan. Jadi lepas tu dah dapat berbual dengan orang sikit sebanyak pun dapat berbual kan. Dia berbual dengan Azhar tadi, sekarang dah tak ada. Habis lepas tu dah lama-lama kita main game. Lepas kita main game, lepas tu sekarang pula hujan. Tak sangka lah dia boleh hujan, tapi memang sekarang musim hujan. Habis sekarang tengah tergua ni, hujan stop. Ini barbecue semua orang setengah jalan tadi. Kalau hujan ya, susah lah. Sekarang ni, apa yang kita masak ni kita makan lah. Did you have fun? Oh, have fun. Of course I have fun. I had fun just now. Lari sana, pergi bridge. Habis lepas tu, pergi ambil kad kat tepung tu. Dia diorang tiup-tiup, habis saya pakai mulut. Dia pakai mulut. Habis lepas tu, tadi joget-joget kat sana dengan satu. Lepas tu, capat. Ucapan kiri adalah teruskan menyokong kiri yang nak menyanyi ni. Jadi kalau kiri ada performance tu, tolong datang. Terima kasih. I will appreciate it if you guys come. Seriously, I need your support. Okay, thanks.